Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz meninggalkan bangunan kementeriannya pada jam 2.30 petang untuk pembentangan bajet 2023 di Parlimen pada Jumaat. Tengku Zafrul yang segak berbaju Melayu warna biru tekos dan bersamping terlebih dahulu mengaminkan doa yang dibacakan Pegawai Hal Ehwal Islam Kementerian Kewangan Muhammad Zukrillah Ismail di lobi kementerian. Tengku Zafrul turut dilihat memegang beg hitam dengan tenunan perak mengandungi teks ucapan belanjawan 2023. Turut sama mengiringi beliau ialah kedua-dua timbalannya Datuk Muhammad Syahar Abdullah dan Datuk Yamani Hafiz Musa yang juga berbaju Melayu. Sebelum ini, Tengku Zafrul dilaporkan berkata belanjawan 2023 kali ini bertemakan kesejahteraan rakyat, kelangsungan perniagaan, kemakmuran ekonomi dan kecekapan perkhidmatan kerajaan. Pembentangan bajet 2023 dijadualkan jam 4 petang ini akan memberi fokus kepada empat agenda iaitu kepada rakyat, perniagaan, ekonomi dan institusi kerajaan.